salah pilih desainer. Saya nak passing rate punya chart. Passing rate. Hai, sekarang kita berhenti dekat Aikro sebab Jimmy dah lapar. Okay, see you man. Aikro, Aikro, next stop. Okay. Dia komentri. Okay, kita sekarang berada dekat Mancap. Okay, lagi 2 jam setengah kita akan sampai dan kita akan sambut Badrul Zaman dekat mana? Johor. Okay, ya, sampai. Oh, dah sampai. Jumpa.
baru nak start masa tu. Hotel Echo pun dia start jamnya ya. The hardest? The hardest cost. Hardest cost in the world. Malaysia kot. Ni dah ikut ni. Oh, Fred Hart. Mana geng-geng golfer ni? Tak, mana golfer-golfer hilang? Tanya baju, tanya baju. Oh. Can Ahmad Zafri go for birdie? And he did it. Good shot from Zafri. Good shot. He is going with a driver. And that is a tremendous shot. Kau baru join Telegram ke? Belum sampai. Hadir. Welcome. Hadir. Tarik sampai. Okey, tarik. Besok 3:05 eh. Sebab tu kita tunggu dapat datang ah. 3:05 je.
car dia. Oh, video. Yeah. So Jimmy, where are we now, Jimmy? Jangan tanya. Some hill. Which hill, Jimmy? On which hill? Somebody hill. On top or on the bottom? 7%. Ikutlah director nak mana. Tengok pada sana mak-mak aku kata kan. Style lah. Last one. Kau tengok kau punya wave apa? Red Thank you.
Jepun. Siapa dia? Sampai kat starting ni. Okay.
Finisher. Timing nanti eh, tunggu tarik eh. Macam European country. Selesai perlombaan ni 60 km, terlalu mudah untuk kami. So until next race lekas. Apa yang boleh dibaiki ya? Event untuk penganjur Letip 2022 Malaysia. Air sejuk. Air kurang sikit eh. Organizer teruk. Air sejuk tak ada. Lagi. Even sejerat biasa-biasa, Shalah, Pulau Indah pun bagi air sejuk. Ada 100 plus, ada Coke. Ini air apa? Air kosong cak ayamnya. Tak sejuk lah tu. Dia bilang boleh dalam 2000. Kedia proof eh? Dia tip. Kasih malu ya. Ah, 2 kilo. Ah, okey. Ah, boleh.
Inggeris eh. Sembang Jimmy. Kasi dulu. Ha? Dalam ada lama. Ada. Di kelawan. Ha? Kamera ready. Ya, ya. Saya minggu lain dulu ya.